Tengok zoom sikit. Nampak jelas tak? Hai, itu satu minit hari ni. Okey, hari ni masalah aircon juga. Jom sini. Masalah aircon Nisa Almira. Okey, apa jadi kat Nisa Almira ni? Dia aircon dia tak sejuk. Okey, bila aircon dia tak sejuk, dia datang kat kedai kami, kita check gas dia tak ada. So kita masukkan balik gas dan juga berserta dengan UV. UV liquid. Okey, bukan apa sebab kita syak dia punya sistem ni ada bocor. Tapi bila kita check di bahagian depan semua cantik, tak ada masalah. Jadi kami syak dekat dia punya cooling coil. Sekarang ini cooling coil Nissan Almira ni. Nampak tak? Zoom sikit nampak okey tak? Okey, tapi ada yang anda tak nampak. Jom tengok betul-betul. Tengok zoom sikit. Nampak jelas tak? So bila kita suluh ada warna hijau tu bermakna memang cooling coil dia ada bocor. Jadi kita suggest kat owner, kita bagi tahu cooling coil dia bocor, memang kena tukar cooling coil yang baru. So sekarang kita dah tukar cooling coil yang baru. Sekarang suhu dia dapat 4 darjah Celsius. Memang sangat sejuk lah. So kalau kereta, siapa ada masalah aircon tak settle, boleh bawa datang ke Easy Motorsport Sunway Po. Kami cuba bantu anda. Sebab hari ni settle.